Alright, so malam ni kita akan uh, membicarakan eh uh, tentang uh, nutrisi semasa kehamilan lah macam mana semua dah nampak posting sebelum ni. Uh, saya nak fokuskan tentang pregnant woman. So ada tak yang hadir malam ni yang pregnant ataupun uh, yang nak uh, cuba pregnant ataupun yang dah pernah pregnant, okay? Ada tak yang kat sini yang sedang pregnant seperti saya? Uh, kalau ada cuba type satu mana tahu kita kita sama kan mista ke satu <laughs> keira siti Nora ni oh satu juga okay tanya okay so Nora Noras uh, okay Ah, tahniah juga. Okey, dah pernah pregnant Kak Kia. Okey, so kepada yang dah pernah pregnant, okey, ini adalah just uh, refresh balik ilmu kepada, uh, untuk anda dan kepada yang sedang pregnant, ini adalah ilmu yang perlu anda praktikkan dan kepada yang nak cuba untuk pregnant yang masih TTC, okey. Anda juga boleh amalkan ilmu ni. Lah. Kepada yang lelaki yang hadir malam ni, ah uh, anda boleh uh, juga Uh, tahu tentang knowledge uh, sebab iyalah anda pasti akan ada isteri kan okay isteri anda mesti nak hamil so anda perlu ada sedikit knowledge tentang pemakanan semasa hamil Okay Okay, so malam ni kita nak uh, sharing tentang nutrisi semasa kehamilan eh kenapa tiba-tiba nak cakap pasal kehamilan kan Okay, sebabnya iyalah saya pun sendiri sedang hamil dan saya boleh nampak uh, betapa uh, kehamilan ni banyak isu dia lagi-lagi macam uh, ada sakit lah contohnya anemia ataupun kencing manis ketika hamil dan saya tengok banyak dekat Facebook group uh, yang selalu uh, orang kata apa Tanya apa produk Apa produk yang sesuai untuk orang sekarang ni Tiba-tiba gula tinggi Tiba-tiba uh, HB rendah Tiba-tiba nausea Tiba-tiba lawyer Tak tahu nak buat macam mana kan So uh, dari situlah ada idea nya Saya nak buat sharing uh, Tentang kehamilan ni Okay so semua dah bersedia ke? Okay kalau dah bersedia cuba type ready Okay so harapnya anda semua boleh uh, berikan fokus uh, yang terbaiklah malam ni, okay? So, topik ni tak adalah berat sangat pun. Uh, saya, saya pasti semua wanita uh, lebih lebih dekat dan juga lebih memahami apa yang saya nak sampaikan sebentar lagi, okay? Alright, so kita masuk. Uh, saya dah lama tak buat fakta versus mitos ni. Eh? Jom kita exercise dulu eh. Kita exercise otaklah orang kata eh. So, Dah lama tak buat fakta versus mitos So, uh, siapa yang first time join saya punya uh, sharing Mesti tahu, saya kadang-kadang saya selitkan fakta versus mitos ni Bukan apa, sebab saya nak tahu uh, pendapat masing-masing lah Selain saya bagi pendapat saya, saya nak juga dengar pendapat anda semua Adakah anda rasa uh, statement itu fakta Ataupun statement itu adalah uh, mitos semata-mata lah Okay, so kita pergi yang pertamalah Anda hanya perlu tulis fakta atau mitos sahaja okay So yang pertama, wanita hamil perlu makan dua kali ganda dari kebiasaan uh, yang mereka selalu makan. So anda rasa ini adalah fakta ke mitos? Mitos. Ah, mitos. Semua cakap mitos. Syuara cakap mitos. Mr. King. Uh, Nis. Kak Kia. Siti Hajar. Ha ah, Siti Hajar pun pregnant kan? Okay. So malam ni topik untuk anda. Okay. Nohayati mitos. ah uh, Fatin mitos. Okay. Yes. Semua betul eh. Mitos. Saya pun beranggapan ini adalah mitos sahaja. Okay. Tapi kita selalu dengar eh. Kalau bila kita dengar uh, ada orang tu tak hamil kan? Uh, oh dah kena makan untuk dua orang. Okay. Sebenarnya uh, dia tak dia tak tepat lah. Anda sepatutnya cakap kena makan lebih sihat. Okay, nutrisi kena, uh, kita kena mantapkan lagi kita punya intake. Penuh dengan nutrisi lah. Okay, so uh, dia bukanlah makan dua kali ganda tau. Dia kalau first trimester tu, okay, maksudnya bulan yang pertama sampai ke uh, bulan yang ketiga, anda just kekalkan anda punya uh, intake yang biasalah. Okay, just anda kena dapatkan makanan yang lebih berhasiat. Okey, cuma kalau anda masuk trimester yang kedua, okey dan juga trimester yang ketiga, pastikan anda tinggikan sedikit anda punya tenaga, anda punya intake tu. Okey, kilo kalori lah kita panggil. Okey, macam mana nak tingkatkan? Contohnya tambahkan lagi satu saiz hidangan. biasanya kita suruh tambah dalam 300 hingga ke 400 kilokalori ya. Okey, Uh, ada yang tak nak makan. Uh, I Amin mean, cakap pasal saya lah tu. Uh, sebab awal-awal dulu, awal-awal uh, saya uh, apa hamil tu, memang saya tak ada selera makan. Okay? I Amin mean, pun marah nutritionis. <laughs> okay. Yang kedua, wanita hamil tidak boleh makan makanan yang tajam seperti tebu dan nenas kerana merbahaya semasa kehamilan. Okey, so anda rasa Fakta. Okey. Okey, admin laju je fakta. Syuhada 50 50. Ah jawapan dia kena fakta atau mitos je. Ha, ah, Siti Hajar mitos. Okey, Fatin Sidik fakta. Okey, ada lagi tak? Ha, ah, cuba laju-laju. Tak apa, bagi jawapan bagi jawapan je apa pendapat anda tak ada salah tak ada betul macam Mr. Kusul cakap kan. Okey pendapat masing-masing. Okey. Betul, jangan banyak mitos. Ha, okay. Kak Kia bagi jawapan yang memang sangat uh, selamat lah sebenarnya. Dia fakta lah. Okay. Wanita hamil dia tak boleh makan makanan yang tajam. Dia tak boleh banyak sangat. Macam Kak Kia cakap tak boleh banyak sangat lah. Dia, orang kata kalau di awal kehamilan tu better tak payah ambil lah. Ha, sebab Nenas tu, kalau anda nak tahu, dia ada satu enzim tau. Enzim dia nama bromelain. So, apa fungsi enzim tu? Ha, enzim tu, ah ha, fungsi dia adalah ha, untuk pecahkan protein. So, bila dia pecahkan protein, akan ada risiko untuk ada berlaku pendarahan. So, bila ada berlaku pendarahan yang tak normal, boleh mengakibatkan keguguran lah. Ha, okay, apa yang diorang cakap kat chat tu? <laughs> jangan akan kita bagi hadiah admin dah bagi clue dah ada hadiah nanti okey kena tahu body masing-masing ada yang makan okey ada yang makan berlaku pendarahan macam saya a uh, okey yes dia kena tengok uh, ketahanan tubuh badan masing-masing uh, dia tak sama setiap orang betul tak okey ada yang uh, makan okey ada yang makan tak okey macam saya pun tak okey okey sebab saya pun badan saya terlalu fragile lah. Ha, nanti saya cerita pengalaman saya pula. Okay. Dan yang ketiga. okey, Wanita hamil harus mengelakkan makanan yang mentah atau separuh masak seperti daging mentah, ikan dan telur. Fakta ke mitos? Uh. Ha. Okay. Amin cakap mitos. <coughs> Hakmal cakap fakta. Syuhada cakap mitos, Kak Ira cakap fakta. Kak Hayati cakap fakta, Kak Masra cakap mitos. Okey. Okey fakta. Okey sebenarnya ini adalah fakta. Memang kena elak eh. Wanita hamil tak boleh makan makanan yang mentah. Okey kenapa? Okay, sebab apa? Sebab biasanya makanan mentah ni, makanan yang belum dimasak ataupun separuh masak, biasanya dia ada risiko toksoplasma. Biasa saya guna bahasa saya mungkin tak faham, tapi saya guna bahasa lemin. dia ada sejenis parasite. So kalau anda um, kalau mungkin anda telah apa tengok dekat newsfeed Facebook ke ataupun tengok dekat TikTok, biasa saya jumpa dekat TikTok lah. Dia orang ada share Dia orang ada macam Bagi satu slice masuk under Microscope tau, so bila dia orang Tengok under my, microscope tu Dia orang nampak ada Benda yang bergerak ha, Apakah benda yang bergerak tu Itu adalah sejenis parasite lah ha, So tak elok lah untuk Ibu hamil makan, sebab itu Boleh ha, macam mengancam nyawa Untuk baby, okay, and then ha, Itu untuk daging mentah lah, kalau Telur pula, kita tak galakkan uh, telur separuh masak. Uh, sebab apa? Sebab ada ancaman salmonella. Siapa pernah dengar salmonella ni? Salmonella ni antara uh, yang famous jugalah. Biasa kalau macam uh, ada kenduri makan, uh, ada buat kenduri makan-makan ada sakit perut nah, mungkin uh, terdedah dengan salmonella tu jugalah ha, uh, sebab uh, dia boleh mengakibatkan cirit-birit dia boleh mengakibatkan muntah dan sebagainya lah Ah, okay. Hmm, kejap saya tengok chat. Sakit perut. Ah, yes, sakit perut. Ah, lawyer tekak. Biasa kan? biasa yang tak biasa makan makanan mentah memang akan lawyer lah. Saya pun lawyer juga. Eh, okay. Tak pernah. Okay, yang muntah tak payah tunggu ngandung. Ah, yang muntah tak payah tunggu ngandung. Mem memang tak baik. Ah, okay, yes. Okay. Okay, yang keempat. Fakta ke mitos? Bahaya minum kopi ha, So apa pendapat anda? Mitos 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 ada jawapan lain tak? Fakta Mitos Mitos Ui ramai cakap mitos ni <laughs> Okay Bagi saya fakta eh Bahaya ha, Sebab Biasanya kalau pakar pemakanan Dia kalau dia jumpa Pesakit ataupun dia jumpa Ibu mengandung dia akan advise untuk uh, elakkan ambil uh, kafein okey kafein kopi teh uh, milo okey sebab apa sebab dia boleh uh, mengganggu penyerapan zat besi tu sebab kita kan masa pregnant kita kan makan Uh, suplemen kan, kita makan suplemen yang ada zat besi okay? and then kita makan uh, vitamin C so Kafein ni dia terlalu kuat tau. Dia boleh kacau kita punya penyerapan tu. So no point juga kita makan suplemen mahal-mahal. And then kita minum kopi dengan jarak dekat. So dia akan ganggu. Dia akan kacau. Okay. And then kalau anda memang uh, coffee lover. Bukanlah saya kata terus jangan minum. Anda boleh tapi at least satu mark je sehari. And then jangan selalulah. Okay. And then kalau nak minum. Jangan Uh, waktu jarak dekat Jangan waktu jarak dekat anda ambil ubat zat Ataupun anda ambil uh, suplemen Okay So elakkan bahaya uh, bahaya minum kopi tu lah Okay boleh jarang-jarang tapi kena minum air masak banyak Kena jarak Yes memang kena jarakkan lah Yang penting jarakkan So berapa lama kena jarak Make sure, uh, make sure 2 jam ke atas Okay hmm. Alright So yang kelima, makan kacang soya dan menjauhi makanan yang berwarna gelap akan memberikan kulit yang cerah kepada anak. Ah, okay, so apa pendapat anda? Hmm. Kak Ira cakap mitos, Amin mitos, Ayuni mitos, Syuhada mitos. Ha, ah, Hayati mitos. Okay Kak Lin, ah, mitos, mitos. Ah, ramai cakap mitos. Okay, ramai cakap mitos. Yes, pendapat saya pun adalah mitos lah. So, biasanya kulit, kulit, warna kulit ni sebenarnya depends kepada genetik. Dia bukan uh, disebabkan pemakanan ibu lah. Okay, pemakanan ibu tu dia, dia akan efek kepada kesihatan anak lah. Okay. Alright, saya suka kicap. Nanti diorang kata anak gelap. Memang selalu dengar juga macam tu. Okey, soya tak baik untuk kesihatan saya. Oh ya yeah ke? Ada ada apa-apa ke? Ada masalah kesihatan apa tu? Okey. Makan kicap jadi gelap. Kak ni okey. Okey. So yang keenam Okey, makanan pedas mencetuskan kelahiran. Apa pendapat anda? Fakta ke mitos? Okey, fakta. Lagi fakta, fakta mitos. Okey, lagi lagi siapa? Hmm, laju laju mana Mr King dah tak bagi dah. <laughs> Mr King dah tak ada ke? Kak Masrah. <coughs> Kak Ayati fakta hat hari-hari makan sama belacan. Mitos. Okey kan, hari-hari makan pedas okey je kan. Okey, sebenarnya ia adalah amitos. Ah, so dia tak adalah sampai mencetuskan kelahiran. Okey, dia cuma ah, bagi kita rasa heartburn lah ataupun a ah, kalau apa pedih ulu hati. lagi-lagi ah, kalau tak biasa makan pedas tu lagilah cepat rasa a ah, pedih ulu hati tu. Okey, mesti ada. Okey. Okey, yang ketujuh tidak perlu Uh, memikirkan berat badan naik selama kehamilan. So apa <laughs> pendapat anda? Kak Ira macam buat apa? <laughs> Mesti kena dengan contraction. <laughs> okay, yang ketujuh. So anda rasa mitos, mitos, fakta. Okay, mitos, mitos. Okay, fakta. Okay, saya, saya boleh nampak yang jawab mitos tu mesti tengah mesti pernah pregnant lah yang cakap fakta tu mungkin belum pregnant okay? <laughs> sebab bila anda tahu bila anda cakap mitos pastinya anda pernah jumpa uh, pakar pemakanan lah so bila cakap pasal um, berat ni sebenarnya kita memang ada kira dia kena kena betul-betul ikutlah sebab ada risiko eh kalau tak ikut kenaikan berat badan yang kita sarankan Uh, okay, yang gelak tu betul tak saya cakap betul tak. <laughs> okay, so perlu eh fikir uh, kenaikan berat badan kena se uh, kena selari dengan saranan KKM lah. Okay, so kejap lagi saya akan share. Okay, so habis dah. Okay, habis dah fakta versus mitos. Habis dah uh, sharing malam ni. Okay, so ini adalah isi kandungan uh, yang saya akan um, sharekan dengan anda, yang pertama kenali jenis zat lah, so bukan jenis zat saya nak cover malam ni, just uh, yang penting sahaja untuk ibu mengandung tahu, perlu ambil tahu yang kedua, macam mana uh, keadaan ibu hamil lah, apa yang diorang rasa, so biasanya apa yang diorang rasa tu, apa yang kita boleh tolong diorang lah, dan yang ketiga uh, kita akan uh, share juga macam mana, apa, keperluan nutrisi ibu hamil ni, okey So yang pertama kita masuk terus eh. Kan? Ini adalah ah uh, yang pertama adalah protein lah. So protein ni, okay anda perlu tahu eh kita uh, ada jenis uh, jenis makanan yang uh, memang merupakan sumber tenaga yang utama untuk kita untuk setiap manusia uh, lagi lagi wanita hamil lah, yaitu yang pertama adalah karbohidrat, um, okay dan yang kedua adalah protein dan yang ketiga adalah lemak. So saya akan tekankan bahagian protein ni sebab protein ni adalah sangat penting untuk uh, pregnant woman dan juga um, untuk baby jugalah. Ha so kenapa? Kenapa dia penting? Ha, sebab anda kena tahu ah biasa protein ni dia adalah untuk pembinaan sel. Ha, Okey, kalau anda nak anak anda membesar anda perlukan protein supaya dia dapat sel. Okey, supaya dia dapat membesar, dapat tisu yang sihat, okay, termasuk bahagian otak dia boleh dikembangkan dengan sempurna, boleh aa, dapat sel yang lebih baik okay. dan juga sebagai perkembangan tisu di bahagian payudara dan juga tisu uterus ibu semasa hamil lah. okay. Okay, yang kedua, ini adalah aa, zat yang aa, yang memang uh, dititik beratkan sewaktu hamil lah, kalsium sebab Biasanya kalau orang yang normal dia punya uh, intake kalsiumnya uh, macam dalam 800 macam tu tapi bila once anda dah pregnant kalsium anda perlu ditingkatkan perlu ditambah. So macam mana nak tambah? Mungkin anda selalu, tak rajin eh minum susu ataupun anda tak rajin makan sayur. So biasanya kalsium banyak ada dekat susu, banyak ada dekat sayur juga. Sayuran hijau So let's say lah Kalau anda time biasa pun Anda tak ambil semua tu And then anda pregnant Anda memang tak cukup So apa fungsi kalsium ni Anda kena tahu okay? Kalsium ni memang Untuk tulang Untuk pembinaan sel Dan juga untuk Pertumbuhan gigi lah Biasa kalsium ni untuk uh, Orang kata mengeraskan Ataupun lebih bagi impact Ataupun lebih Lebih memantapkan lagi tulang tu Kekuatan tulang pem, uh, Pertumbuhan gigi Dan juga pembinaan sel So kalsium membantu ibu tu sendiri. Okey sebab bila dah hamil, baby dah ada dalam perut, baby akan tarik kalsium daripada ibu. So bila dah tarik kalsium daripada ibu, ibu tu tak cukup. Tu yang kadang-kadang kita dengar a uh, ibu tu dah gigi goyang. Okey, kenapa go kenapa boleh goyang eh padahal sebelum ni dia intact. Tapi kenapa boleh goyang? Sebab kalsium makin lama makin drop. Anak dah tarik, anak pula nak membesar, nak tumbuhkan tulang. So ibu dah tak cukup, ibu perlu top up untuk diri dia juga. Okey, dan kalau ibu tu sering selalu juga kram, okey, kejang-kejang otot, anda dah tahu dah sebab apa? Sebab kurang kalsium. Okey, so kena top up. Ah, uh, so macam mana nak top up nanti? Kalau memang tahu tak jenis jenis tak makan sayur ke apa, tak tak rajin minum susu, ah, uh, that's why kena top up with supplement lah. Okey. Sebab tu Gigi ibu cepat luru Yes Betul Kak Kia Okay Yang Pengalaman saya juga uh, Pernah juga Ada gigi goyang eh, Masa tu uh, So Memang tahu Kalsium tak cukup Terus makan Suplemen kalsium lah Masa tu Okay dan yang ketiga, multivitamin dan juga zat besi lah. So, kenapa pentingnya zat besi ni, dia boleh membekalkan oksigen kepada baby lah dan juga mencegah anemia ibu hamil. So, anemia semua orang tahu kan, anemia tu maksudnya sel darah merah dia rendah lah. Okay, so bahaya bila sel darah merah ni rendah. Okay, maksudnya darah tak tak cukup lah. Okay, bila tak cukup maksudnya baby pun akan tak cukup juga. Okay, ada risikonya bila sel darah merah tu tak cukup. So, ibu tu akan rasa lemah, okay, and then akan rasa macam apa, sesak nafas, okay, and then uh, dia akan rasa uh, dekupan jantung dia uh, tak regular, kadang-kadang laju, okay, kadang-kadang slow. So, nampaklah uh, dia, dia susah nak bernafas tu, okay, and then yang kedua, mengurangkan risiko autism kepada baby lah, okay, yang keempat folic acid. Okay ni ni adalah suplemen yang memang paling famous lah. Even sebelum kita nak pregnant pun kita akan suggest kepada perempuan yang memang nak conceive uh, untuk ambil folic acid ni. Kalau anda nak tahu yang yang mana apa uh, masih belum ada baby, uh, yang nak ada baby, praktiskan folic acid ni dari sekarang supaya Aa, boleh juga membantu anda untuk mudah lekatlah okey tapi kepada yang uh, sedang pregnant pastikan ambil folic acid ni untuk anda uh, mencegah uh, sebarang kecacatan yang apa ke, uh, yang akan uh, berlaku pada lah, sebab biasa kalau folic acid kurang dia dia berkaitan dengan saraf kalau folic acid kurang dia akan menyebabkan saraf di tulang belakang uh, tak terbentuk dengan baik okey uh, saraf di bahagian kepala pun Uh, akan affected juga. So dia akan bermain dengan saraf. So memang sangat bahayalah. So bila kita cakap pasal bermain bermain dengan saraf ni, mungkin baby tu akan tak survive lama ataupun kalau survive pun dia akan ada effect long term lah seperti lumpuh ke Okay so kita tak nak benda macam tu Kita ambil folic acid tu sebelum lagi kita nak hamil Okay and then folic acid ni juga dia meningkatkan perkembangan baby lah Uh, dan juga dia boleh membantu untuk memberikan tenaga pada ibu dan juga baby. Uh, okay. Okay. Yang vitamin C ni pun adalah penting juga. So anda kena tahu eh, uh, zat besi tadi dia sebenarnya macam kawan baik dengan vitamin C. Anda boleh ambil dia serentak. So kalau anda makan, uh, let's say anda dapat apa um, suplemen, anda makan suplemen, anda boleh Uh, minum juga uh, jus vitamin C okay, ataupun suplemen vitamin C untuk enhancekan lagi uh, penyerapan zat besi tu. Uh, dia orang kawan baik. Okay. Okay and then uh, vitamin, C, vitamin C ni selain uh, daripada bertindak sebagai antioksiden, dia membantu penyerapan zat besi tadi dan dia juga boleh membentuk kolagen lah yang merupakan sebahagian daripada saluran darah okay. Dan kita pergi yang seterusnya. Okay. Ini yang last lah. Last azat yang saya nak explain. Okay. Uh, ibu uh, yang hamil penting eh untuk ambil asid lemak omega 3 ni. Kenapa penting? Sama juga uh, sebab dia ada DHA dan juga EPA lah. Uh, DHA ni EPA kalau anda tengok dekat TV kan kalau susu yang ada DHA biasanya dia relate dengan saraf kat otak semua perkembangan baby so samalah kalau dekat natural food pun okey so dia memang fungsi dalam untuk perkembangan saraf okey dan meningkatkan pembentukan otak baby dan juga boleh mencegah keradangan okey alright so berapakah keperluan nutrisi eh okey kalau anda boleh lihat eh hmm Okay, untuk orang yang sedang normal lah, yang, yang bukan pregnant. Contohnya, biasanya sehari dia ambil dalam 2000 kilokalori. And then anda akan, bila hamil ni, anda kena tingkatkan lagi. Ha, tapi bukan masa first trimester lah. Anda tingkatkan lagi sikit, contohnya tambah lagi satu saiz hidangan. Okay, masa second trimester ataupun third trimester. Okay, dan kalau menyusu lagi lah kena tambah. Ha, sebab menyusu tu dia punya energy tu yang dikeluarkan lagi tinggi lah okay, sebab baby apa sedut susu tu, susu tu daripada kita kan aa, kita perlukan tenaga yang banyak, air yang banyak, aa, nutrisi yang banyak untuk kita keluarkan susu yang berkualiti okay. so anda boleh lihat semua ni bila dah hamil dia akan naik lah okay. Okay, ni penambahan berat badan ketika hamil. Okay. Penambahan berat badan ketika hamil. Okay. So ini yang saya tekankan tadi. Masa fakta versus mitos. Err. Uh, contohlah. Okay. Uh, let's say kalau anda jumpa dengan pakar pemakanan lah. Okay. Se uh, sebenarnya dulu saya. Err. Uh, dietitian. Saya dietitian dekat klinik kesihatan dan juga dekat hospital. So that's why saya tahu apa yang kita cakap dekat patient. So saya cakap juga dengan anda mana mana biasa kalau anda pergi kat check up dekat pakar pemakanan pun di hospital ataupun di KK mereka akan tanyalah ni uh, berapa berat anda dan mereka akan kira dulu anda punya uh, BMI BMI tu lah uh, berat anda sebelum anda pregnant so let's say lah uh, anda dah bagi certain amount A certain number uh, anda ham, uh, Berat anda sebelum hamil Okay And then kita kira Contohlah anda punya BMI adalah normal So ini adalah Berat yang anda boleh naik Masa anda pregnant Okay Saya bagi contoh diri saya sendirilah Saya normal eh BMI saya 22 Okay BMI saya 22 uh, And then Nurse cakap kena naik aa, doktor cakap kena naik 11 hingga 16 kg sahaja. Okey so saya sekarang dah 4 bulan. Saya saya, saya sekarang dah 4 bulan tapi aa, unfortunately berat saya tak naik lagi. Okay, Okey mungkin disebabkan saya 3 bulan yang lepas saya punya selera sangat drop. Ha, dan saya punya HB pun teruk jugalah Okay, so far saya punya masalah HP sekarang dah settle. Okay, saya dah normal, uh, dah dapatkan normal HP. And then cuma berat saya je lah nak kena naikkan. Okay, and then kepada orang yang sebelum ni underweight, anda boleh naikkan sehingga 12 eh. 12 ni minimum tau. 12 ni minimum sampai 18 kg. Okay, normal 11 hingga 16 kg yang overweight. Okey BMI dia sampai uh, 2.5 hingga 29 ni boleh naik sampai 7 hingga 11. Tapi kalau yang obes, BMI dia lebih 30, uh, dia boleh naik sampai uh, 6 kg. 6 kg. Okey. So adalah dia punya kiraan dia tu. So macam mana nak tahu setiap bulan kena naik berapa? Anda buka balik buku ping anda. Anda boleh tengok eh kat buku ping tu ada. Contohnya anda first semester kena naik berapa kg. Okay, contohnya first trimester boleh naik sampai 2 kg je at least. Okay, yang seterusnya anda boleh tengok dekat buku pink. Okay. So, apakah kesan jika peningkatan berat badan kurang daripada saranan yang disarankan? Ha. So, what happen? Ha, ibu tu pastilah tak cukup nutrien. So, bila tak cukup nutrien, baby tu lagi tak cukup. So, akan menyebabkan baby tu dilahirkan dengan masalah kurang berat lahir. Okay. And then yang seterusnya peningkatan berat badan lebih sarana yang disarankan. Okay, contohnya terlalu over. Contohnya yang normal tadi tu sampai 16 saja kan. Okay, contohlah dia naik sampai 20 dia naik sampai 20 kg pun tak boleh juga sebab akan ada risiko untuk GDM. Okey, GDM ni apa? Kencing manis semasa hamil lah. Okey, tapi lepas dah habis pregnant Kecik manis pun hilang. Okay. Dan yang kedua, risiko masalah hipertensi. So, dua-dua ni adalah risiko yang selalu terjadilah kalau orang yang ada masalah berat badan masa dia hamil. Okay. Yang ketiga, suka kembali kepada berat badan sebelum hamil. Maksudnya dia punya gap berat badan tu terlalu jauh. So, let's say kalau kita pantang betul-betul, kita betul-betul breastfeedkan baby kita betul-betul um, kawal portion makanan tu insyaallah boleh juga okey tapi kena betul-betul follow lah uh, sebab sebelum ni saya pernah buat so dapatlah berat uh, kalau dulu single dapatlah 48 kg tapi dah pregnant ni boleh setakat sampai 54 55 macam tu je lah. 55 kg uh, Okay. okey alright So ada soalan ke setakat ni? Semua okey ke? Kita nak masuk part 2 dah. Okey semua okey? Alright so kita masuk dengan keadaan ibu hamil. Okey so biasanya keadaan ibu hamil ni dia dia tengok juga. Ada yang langsung tak ada morning sickness tapi ada yang morning sickness sampai lah dia melahirkan baby. Uh, so uh, Tengoklah. Tengoklah rezeki masing-masing kan. So ada yang dapat okey. Ada yang ada yang apa? Ada yang okey je pregnant dia. Ada yang tak okey pregnant dia. Okey macam saya mula-mula je tak okey tapi sekarang dah okey sikitlah. Okey so biasanya ibu masa pregnant uh, biasanya dia akan menghadapi stres lah. Stresnya sebab apa? Uh, biasanya dis disebabkan jelah orang cakap uh, mungkin uh, dia punya perut tak nampak lagi ke okay, ataupun eh cepatnya nampak perut okay, baru dua bulan lah. mungkin disebabkan perkara-perkara -perkara kecil tu pun boleh stres kan? biasa ibu mengandung ni dia punya emosi dia cepat terganggu lah so kita kena dengan ibu mengandung ni kena kena apa jaga-jaga lah okay? and then uh, simpul biawak awak pun biasanya yang dah pregnant biasanya krem tu benda biasa simpul bi awak pun siapa pernah kena okey uh, mungkin boleh ceritakan sharing ada tak simpul biawak awak ni sakit ke saya pun tak pernah rasa simpul biawak awak ni okey and then ada juga pregnant yang uh, pregnant woman yang ada GDM uh, ada GDM iaitu kencing manis semasa hamil okey yang hilang selera makan okey biasanya di awal-awal usia kehamilan tu lah uh, dia bukan tak nak makan tau dia memang hilang selera kalau kita tengok gambar makanan tu pun kita nak muntah uh, uh, simpul biawak tu apa simpul biawak tu saya tak pernah kena tau tapi kalau kita tengok urat-urat dia terkeluar and then dia boleh macam menyakitkan bila kita berdiri kot okay, ada tak yang boleh explain simpul biawak tu mungkin ada yang pernah kena Ha, Okay. Kalau tengok gambar Google adalah gambar urat-urat dia terkeluar. Krem. Ha, krem. Ha, okay. Hilang selera makan tadi tu lah. Ha, macam saya pun. Hilang selera makan selama tiga bulan. Okay. Walaupun nutritionist. Okay. Walaupun nutritionist. Hilang selera makan. Anemia drop sampai sembilan. Ha. Dia punya normal adalah sebelas. So drop sampai sembilan. Dan uh, second visit naik sepuluh. Dan pagi tadi punya visit naiklah 11 dah normal dah okey and then morning sickness ha, morning sickness sampai sekarang boleh ha, rasa lagi lah sebab tu saya standby je vix ni morning sickness sampai ke malam ha, Okay, okey nak tidur pun kadang-kadang ada muntah balik lah okey benda ni disebabkan hormon lah okey and then anemia ha, alhamdulillah saya punya sendiri masalah anemia tu dah settle eh. okey anemia tu nak settlekan dia, kena makan um, Ubat zat besi, kena pandai Cara bila nak makan And then, kena pandai pilih Makanan yang tinggi zat besi lah uh, Contohnya apa, organ oh, dalaman Hati um, Paru, ataupun Sayur-sayuran, hijau Dan sebagainya, okay Tapi kalau memang tak makan semua tu Ambil suplemen terus, supaya Sebab suplemen ni dia cepat tau Suplemen ni dia cepat, and then dia Haa um, Orang kata uh, dia terus boleh telanah. Kalau macam mungkin kalau tak boleh nak makan hati ke sayur ke tak boleh masa tu tak boleh nak makan memang susah lah untuk naikkan. So apa nak kita semua nak cepat uh, kita guna supplement terus. Okey and then akan ada rasa sesak nafas jugalah untuk yang mula-mula pregnant. Okey. Ini salah satu simptom disebabkan anemia jugalah. Uh, dulu pun saya sesak nafas juga. Salah satu tanda Uh, apa? Saya tahu saya pregnant Adalah sesak nafas uh, Saya ingat saya dah nak apa Saya dah nak saya ada covid ke apa kan Sebab saya batuk masa tu sebulan Okay tak cari tanya Mr. King Dengan admin Saya batuk sebulan tak henti-henti And then saya sesak nafas Susah nak nafas And then masa macam Tak sihat betul lah Tak sihat betul And then kawan suruh check Then naik lah double line Okay And then Um Wanita hamil juga hadapi naik atau turun berat. Okay. Tengoklah kalau ada selera, selera okey je mungkin boleh naik lah. Tapi kalau tak ada selera, morning sickness yang sangat teruk possibly memang akan turun berat lah pada awalnya. Okay. Ha, ah, nak, nak cerita masa hari tu ah, pengalaman, pengalaman saya lah. Pengalaman saya masa Ingat tak yang masa business opportunity presentation SCM Azman hari tu yang CM Zahir jadi MC tu. Ha, masa tu sebabkan saya ada bleeding lah. So seminggu saya on leave. Ha, ah saya on leave sebabkan saya ada bleeding masa tu. Ah ha, doktor cakap ha, threatened miscarriage lah. So saya rasa disebabkan anemia saya yang teruk tu lah. So kepada yang tengah hamil ni yang ada masalah anemia cuba-cuba untuk teruskan cepat-cepat uh, tingkatkan sel darah merah tu lah supaya tak ada risiko bleeding tu. Okay, Alhamdulillah saya punya kandungan still, still selamat lah, still boleh diselamatkan. Okay. Alright, so selain daripada semua simptom-simptom tadi, uh, sekarang ni hangat diperkatakanlah kita punya kes COVID semakin meningkat. So kepada yang tengah pregnant ni memang anda adalah uh, orang kata golongan yang sangat uh, tinggi risiko. Okey, tinggi risiko dan bila anda terkena, anda punya simptom tu macam lagi teruk daripada orang yang tak pregnant. Okey, so ini saya uh, saya dapat sharing lah daripada saya punya kembar. Kembar dulu, kembar saya ada kembar tau. Kembar saya dulu pregnant dia kena covid masa dia pregnant so dia ceritalah masa dia pregnant tu di uh, covid ni lagi menerukkan dia punya dia punya simptom tu uh, berbanding dengan orang lain husband dia pun masa tu positif at least husband dia uh, survive lah yang dia dia sampai kena monitor dekat hospital lah uh, nampak lah betapa teruknya kalau pregnant woman kena jangkitan covid ni Okay, so kena hati-hatilah uh, yang kita-kita ni, yang pregnant ni Okay So kesukaran untuk memenuhi keperluan nutrisi So biasanya uh, pregnant woman ni akan menghadapi kesukaran jugalah Untuk memenuhi nutrisi dia Okay, uh, mungkin masa tu dia punya selera tak ada sangat And then selera dia mungkin dekat makanan yang tak berhasil juga Okay, dia kenyang tapi dia ambil makanan yang Uh, tak bernutrisi Okay And then Dia menghadapi Berat bertambah Tapi Ada, symptom, ada juga Masalah Kesihatan lah Contohnya macam <coughs> Contohnya macam Kencing manis semasa hamil, okay, ataupun hypertension, okay, and then yang ketiga, kesannya bukan kita nampak kat ibu je, tapi dekat anak juga, contohnya kalau mak dia, ada kecil manis kan, anak dia kita boleh nampak, nanti masa lahir, dia akan besar lah, so, kemungkinan besar, berat lebih, kemungkinan akan, uh, emergency seizure juga, uh, ataupun seizure lah, kita pilih untuk seizure, sebab baby besar, takut tak boleh, takut tak boleh keluar kan, sebab sangkut dekat bahu ke apa, okay, So kita suggest supplement lah biasanya untuk uh, perempuan yang sedang mengandung lah Kenapa? Sebab mereka memang perlukan uh, intake tambahan untuk support mereka punya badan dan juga baby So anda kena tahu supplement ni <coughs> dia bukan ubat, okay, supplement ni bukan ubat tapi dia adalah sebagai makanan tambahan yang anda tak cukup ambil, tak cukup ambil mas, uh, makanan natural food. So dia akan top up uh, nutrisi tu. Okay, contohnya anda tengok pemakanan anda sekarang lah. Anda rasa anda punya uh, protein cukup ke sehari? Anda rasa anda punya serat cukup ke sehari? Okay, dan anda rasa anda punya vitamin dan mineral cukup ke sehari? Okay, jujurlah, jujur lah, jujur. Anda anda tak payah cakap kat sini lah. anda fikir dulu. Saya rasa kebanyakan memang tak cukup. So that's why yang pregnant woman ni lagi tak cukup kena top up dengan suplemen. Okey. Okey, saya baca jap chat kat Hajar eh Siti Hajar. Alhamdulillah HB 13 14.6. Okey, wah wow, tinggi tu. Okey, pregnant kali ni pun sama. HP 14.6 okey good lah okey Amal i food propolis chlorophyll i kids tak pernah miss setakat ni tak ada cram okey pregnant anak sulung hari tu awal pregnant dah simpul biawa ha disebabkan kurang kalsium kan okey sekarang sakit belakang tak ada Krem belum ada lagi, nak masuk 6 bulan Alhamdulillah kaki tak bengkak dan tak krem Masa sulung hari tu 6 bulan kaki dah sembam hmm, pregnancy kali ni dekat 2 bulan morning and night night sickness Muasa anak sulung dua minggu saja morning sickness hmm, Okay okey nampak dia punya <coughs> dia punya apa uh, masa dia masa baby masa dia amalkan produk suplemen tu nampak dia punya kesihatan dia uh, sangat mantap lah okey tadi kenalan saya meninggal ketika melahirkan baby oh ya yeah. sebab covid baru tiga hari kena COVID-19 anak ke enam dia lahir sisa bagi tadi baru, baby baru lapan bulan tiba tiba arwah sawan dah hem hembuskan nafas terakhir anak masih di ICU oh. Okey, salam takziah eh. Okey, terima kasih uh, Siti Ajar sebab bagi sharing. Okey, so kalau anda nak tulis tu, uh, boleh tulis nanti saya baca. So saya sambung kejap. Okey, so ada golongan yang memerlukan suplemen lah. Okey contohnya pengamal diet yang tak sihat lah. contoh uh, kalau anda tahu uh, kalau anda boleh tengok diri sendiri uh, sama ada cukup ke anda ambil uh, ikut betul tak suku-suku separuh yang disarankan KKM tu okey and then yang warga tua okey and then ibu hamil vegetarian dan juga orang yang isap rokok dan juga kerap ambil uh, minuman beralkohol lah so ini adalah yang kita uh, pentingkan untuk ambil suplemen So kita pergi uh, next slide. Okay. Okay, tak serius ke tentang pengambilan foliasi ketika hamil? So, bayi anda akan mempunyai risiko seperti Okay, so biasa foliasi kita kaitkan dengan saraf eh? So, ini adalah uh, antara risiko yang baby kena hadapi eh? Disebabkan mungkin mak tak berapa jaga dia punya foliasi intake So, Encephalosil. Okey, apa apa maksud dia ni? Maksudnya dia punya kepala tempurung ni Tempurung kepala ni ada lubang So that's why dia punya otak dia terkeluar So ini adalah disebabkan uh, ibu tu kurang ambil folic acid Okay And then yang kedua Spina bifida Okay uh, dia punya Apa ada lubang dekat tulang belakang Okay and then dia Adalah terkeluar dari sini, so biasanya Budak-budak uh, yang uh, Baby yang dilahirkan dengan ada Kes Seperti ini Dia boleh hidup lama juga Cuma dia akan ada efek lah. uh, Seperti lumpuh Ataupun uh, Dia boleh Dia tak boleh kencing uh, Sendiri, dia tak boleh, dia kena ada uh, Orang tolong And then dia tak ada diri rasa uh, So kesianlah Dekat baby Okay dia orang boleh survive Tapi kalau dia orang survive pun Kesianlah ha, Mungkin Mak kena berhenti kerja Jaga seumur hidup ha, Okay Sampai macam tu sekali lah Okay And then Anencephaly Anencephaly ni Kita boleh tengok gambar Tempurung dia tak ada Ataupun otak dia tak ada So biasanya baby yang ada Masalah anencephaly Dengan Encephalosil ni Biasanya tak akan survive lah Uh, dia orang kalau hidup uh, berjaya dilahirkan pun memang akan hidup uh, tak sampai kejap je lah. Dia tak dia kejap je hidup. Dia tak akan survive. Okey dia susah nak survive. Tapi yang spina bifida tadi boleh cuma dia akan ada efek seumur hidup lah. Which is um, kesian untuk dia menghadapi hidup dia macam tu. Uh, lumpuh lah dan sebagainya. Okey. So ini yang uh, part yang paling saya nak tekankan keperluan nutrisi ibu hamil. Okay, so anda kena tahu keperluan dia. Pertama sekali, kita jangan um, fokus uh, nak nak apa banyak suplemen banyak sangat suplemen tak perlu nak ambil semua, tapi anda kena tahu cara intake yang betul. ha, uh, supaya anda dapat dia punya kualiti tak perlu nak banyak sangat pelbagai suplemen contohnya anda dah ambil supplement ofil nak lagi tambah dengan suplemen apa apa ni lain tak disebutlah um, ada juga orang macam tu dia dia nak campur banyak sangat kan uh, tak perlu macam tu anda hanya perlu uh, tahu macam mana nak ambil dengan cara yang betul dan juga tahu berapa uh, anda punya requirement tu Dah capai ke belum Okey Tapi yang sebelumnya aa, Sebelum saya masuk ke suplemen At least Anda ikut seperti apa yang KKM sarankan Untuk amalkan diet Suku-suku separuh tu lah Okey Apa yang suku tu Suku tu maksudnya aa, Dapatkan suku karbohidrat, Nasi Semua Bijirin Dan yang kedua Suku lagi Daripada protein Iaitu ayam, ikan dan sebagainya Dan yang ketiga aa, Separuh Separuh tu dapatkan Daripada sayur-sayuran Dan juga Buah-buahan lah Okay, so kita masuk terus. Ha, so ini adalah uh, set supplement yang saya nak tekankan, uh, yang nak sharekan kepada anda malam inilah set lengkap ibu hamil. Pilihan terbaik untuk ibu mengandung. Okay, so apa yang ada dalam set lengkap ibu hamil ni? Okay, kita ada empat produk. Ini adalah iKids and then iFood, uh, Avail Chlorophyll dan juga Avail Propolis. Okay, so sebelum tu ada tak orang yang tak pernah lagi cuba empat-empat produk ni. Ada tak yang pernah ke? Kalau dah pernah kalau tak pernah cuba mana-mana cuba type satu ataupun dah pernah cuba semua type dua. Saya nak tengok ada tak yang tak pernah cuba. Okey, ramai yang dah pernah cuba semua. Ada tak yang tak pernah cuba langsung? Ha, so kalau yang tak pernah cuba langsung tu saya nak explainkan kepada anda malam ni. Ha, yang dah pernah cuba semua saya akan explainkan juga lagi sekali supaya dapat anda boleh amalkan juga untuk kesihatan anda. Tak semestinya pregnant. Okey, ini malam ni saya fokus kat pregnant saja. Tapi yang tak pregnant pun boleh juga nak ambil. Okey. Okey, semua dah pernah amalkan. Okey, good. Teruskan. Okey, so saya pergi next lah. So ini adalah set lengkap ibu hamil. Ni saya buat summary. So ah ha, gambar ni cantik tak? Ha, okey, gambar ni saya buat. Okey, dan saya dah upload dekat uh, Avail Smart System. So kepada Availian yang nak Uh, promote uh, set lengkap ibu hamil ni nanti boleh dapatkan gambar-gambar ni dekat uh, Vismart System lah dekat folder uh, social media support kot. Okay social media and then pergi dekat bahagian iFood. Okay. So, saya dah buat ringkasan okay, supaya anda senang nak guna nanti. Okay, kejap. Kak Nora Noras tak pernah guna eh. Okay so nanti Kak Nora Noras uh, stay tune sampai akhir nanti kita akan ada bagi satu kezutan dan uh, boleh cuba nantilah. Okay. Kak Nadira, satu tablet iKids ada berapa mg vitamin C? Okay satu tablet tu ada 10 mg. Okay. So kalau anda ambil uh, 8 ber, bermakna anda ambil 80 mg vitamin C sehari lah which is uh, which is uh, meet requirement untuk kanak-kanak punya vitamin C. Kanak-kanak dia hanya ambil enam puluh lima hingga ke sembilan puluh. pun dah memadai. Dalam sehari lah. So kalau bagi kanak-kanak lapan -kanak maksudnya dah cukup. Okey. So sambung balik dekat slide. Okey. Avail Eclorofil ni dia menyokong peningkatan Salera merah lah. Ha, dan dia juga melancarkan, uh, melancarkan apa kata? Blood circulation. Okay. And then I kids Avail I kids dia membekalkan zat seperti vitamin dan kalsium mengikut keperluan ibu hamil lah. Okay. Biasa ibu hamil pun ada requirement kalsium dia. Dia akan top up juga. Okay. Tapi anda jangan pem, apa? Janganlah dah ambil iKids tak ambil yang lain. Ambil juga. Tapi iKids ni dia membantu untuk top up. Okay. Anda kena tahu suplemen adalah untuk top up. Okay. Bukan sebagai makanan utama. Alright. Okay. food membekalkan zat-zat penting terutamanya folic acid. Okay. Vitamin B dan juga protein. And then avail propolis juga dia boleh mencegah serangan bakteria dan virus lah. Terutama sekarang ni musim COVID. Okay so kepada yang uh, even yang tak pregnant pun boleh ambil juga semua ni and then yang pregnant lagi bagus ambil ni semua untuk anda memantapkan lagi anda punya immune system dan juga anda punya um, requirement lah sepanjang kehamilan. Okay. Avail iKids. Okay so saya terangkan satu persatulah uh, satu persatu produk kita go uh, slow uh, one by one. Okay so tapi okay, akis ni, um, dia ada semua. Dia ada karbohidrat, dia ada protein, dia ada lemak, vitamin dan juga mineral. So anda perlu tahu tadi saya cakap, karbohidrat, protein, lemak biasanya dia bagi tenaga lah. Ha, okay, karbohidrat dia memang uh, fungsi dia bagi tenaga. So protein tu adalah untuk pembinaan sel. Okay, pembinaan sel, repair sel ataupun tingkatkan imunisasi, imunisasi tubuh. And then lemak juga dia membantu perkembangan tubuh juga. Okay, and then i kids ni dia ada pelbagai vitamin. Okay, salah satunya dia ada vitamin C. So that's why i kids ni dia dia sebagai antioksidan juga. Okay, and then dia ada beberapa vitamin B. Okay, vitamin B ni biasanya untuk saraf juga. Okay, untuk tulang dan juga untuk selera dan pelbagai. Okay, so nanti saya terangkan apa fungsi vitamin B ni pula. Okay, And then dia boleh juga kawal gula, kawal tekanan darah juga. Okay, and then dia ada mineral dia juga. Mineral dia macam mana kan? Okay, saya cakap dia ada magnesium, dia ada manganese. So, fungsi mineral tu sebenarnya boleh juga membantu uh, masalah sendi lah. Uh, and then dia ada kalsium, dia boleh membantu untuk uh, pregnant mum yang ada Uh, selalu ada masalah krem, okay? Yang ada masalah tulang rapuh, yang ada masalah gigi rapuh. Uh, so, I Kids ni membantu dari segi itulah, okay? So, ini adalah keperluan vitamin B. Uh, ini adalah apa yang vitamin B boleh buat untuk ibu dan anak, okay? Yang pertama dia akan dia bertindak untuk uh, melindungi kita punya sistem saraf lah, okay? Dan dikurangkan masalah kulit. Okay, dan juga rambut gugur, dia, dia tingkatkan sistem imunisasi dan juga dia, tulang pun dia boleh kuatkan juga and then dia boleh merangsang uh, penghasilan sel darah merah yang lebih optimum. Okay, so itu apa yang vitamin B boleh buat kepada ibu dan anak. Okay. And then avail eye food. Okay, avail eye food ni pun sama juga. Dia ada banyak khasiat dia ada tenaga okey dia ada karbohidrat dia ada protein dan dia juga lemak dia sangat rendah and then dia ada sumber serat yang tinggi dan juga vitamin tinggi dengan vitamin so apa fungsi serat dalam iPhone ni sebenarnya biasanya kalau uh, pregnant mom dia akan uh, cenderung untuk ada sembelit tau so macam mana boleh dia ada sembelit sebabkan mungkin dia um, dia ambil ubat daripada um, dia ambil ubat uh, yang ada zat besi lah. Dia ambil ubat zat besi. So, ubat zat besi tu dia punya side effect dia boleh buatkan uh, sembelit. So, that's why kita perlukan uh, iPhone ni juga untuk melancarkan kita punya pencenaan dan juga uh, pembuangan. Okay. And then serat ni juga boleh membantu untuk kawal paras gula dalam darah. So, biasanya pregnant mom ni dia punya gula kadang-kadang tinggi eh. Tinggi. Yang memang ada masalah GDM tu, kencing manis masa pregnant eloklah aa, makan iFood ni. Okay? And then dia boleh juga kawal berat badan. So tak adalah bila kita pregnant tu, kita punya berat terus naik mendadaklah. At least dia control. Okay? And then boleh ambil iFood ni masa sarapan. Okay? Aa, sebab kita pregnant mom jangan skip sarapan lah kalau boleh. Okay? At least satu sesia iFood cukup and then aa, dia boleh kenyang cukup 11 pagi tu at least ada uh, ada morning tea lah at least ada uh, ada snacking sebelum kita nak lunch tu uh, sebab pregnant mom dia tak boleh makan banyak eh dalam satu masa dia kena small and frequent okay makan sikit-sikit tapi kerap okay and then sumber protein mengandungi uh, sumber protein dia mengandungi uh, sumber amino asid juga di mana dia boleh a uh, apa orang kata uh, membina sel okey membina sel untuk jadi uh, menghasilkan sel yang lebih sihat lah okey and then dia dia adalah kalori yang rendah satu section ni hanya um, 55 kilo kalori sahaja okey kalau nak dibandingkan um, dengan satu gelas susu saya rasa 80 kalori uh, so iFood ni dalam 55 kalori tapi susu ada kalsium susu ada Uh, vitamins and also ada uh, apa lagi protein. I food pun ada juga vitamins, um, protein, kalsium. So anda pilih yang mana, okay. kalau nak yang kalori rendah lagi, ha, ambil Ifood, food. Okay. Memberikan sumber tenaga yang cukup bagi menggantikan sarapan pagi. Ha, so biasanya pagi-pagi juga saya amalkan air food juga lah. Setiap hari saya ambil Ifood, food. Okay. And then ada beberapa vitamin lagi lah. Okay, so kalau anda nak tahu eh, saya ada tengok uh, kalau anda perasan dekat belakang tu ada ingredient kan. So ada ada satu ingredient tu uh, dia dia ada uh, apa? Uh, kejap. Something with ginger lah, ginger So, ginger tu Dia sebenarnya boleh membantu Untuk mengurangkan rasa loya Nausea So, bila saya amalkan iFood ni Saya perasan nausea saya berkurangan tau ha, So, nampaklah betapa boleh iFood ni boleh membantu Morning sickness Untuk pregnant mom So, kalau anda sekarang ni Tengah mengalami morning sickness Cuba amalkan iFood Dan anda akan rasa beza dia Okay Alright So, gambar ni pun anda boleh ambil dekat Avis Smart System eh, nanti. So, let's say kalau anda satu hari tu dah ambil satu sesi iFood bermakna bersamaan dengan satu biji buah pisang tu. Ah, okay. Satu biji buah apple, dua hidangan sayuran hijau, satu genggam hazelnut. Okay, hazelnut ni kan ada banyak folic acid kan? Okay, so bayangkan anda ambil folic acid juga mas kalau anda minum iFood tu. Dua gelas susu, okay, satu potong ikan tenggiri, satu biji avocado ni persamaan diorang lah. Okay, saya nak tunjukkan betapa dengan satu session ni sahajalah anda dah boleh dapatkan protein, anda dah boleh dapatkan kalsium, anda dah boleh dapatkan vitamin dan minerals lah. Okay. Okay. Ini adalah avid Okay. Ini adalah avid di mana dia ada, dia tinggi dengan serat. Okay, satu session tu ada 1.6 kg sayur-sayuran. Ha okey sangat tinggi eh. Kita kalau makan sayur-sayuran tak mampu eh sampai 1.6 kg tu. 1.6 kg tapi dengan klorofil kita mampulah habiskan dalam 500 hingga 700 ml tu. Okey dengan cepat. Okey. So dia boleh membantu mengelakkan ibu-ibu daripada ada masalah sembelit, okey, kawas selera makan dan juga memberikan tenaga lah. and then bila saya amalkan klorofil ni juga sebenarnya um, dia naikkan HB saya jugalah. Kan saya ada masalah HB kan sebelum ni. So hari ni baru tengok result. <coughs> HB normal. <coughs> okay kejap. hmm. <coughs> okay. Sebab ada aa, Memang ambil chlorophyll setiap aa, hari Dan juga amalkan I-food propolis Dan juga I-kits lah So that's why lah saya punya bacaan semua normal Tak ada kencing manis Okay Minera then Dia ada minerals dan juga vitamins lah ha, Dia bila dah cakap pasal sayur ada Sayur-sayuran ni maksudnya dia ada semua tu Vitamin okay dan dia juga Boleh bertindak sebagai antioksida lah Uh, so ini iklorofil e ni juga dia boleh uh, membantu untuk kurangkan kejadian kejang kaki eh kalau ada jumpa ibu-ibu <coughs> yang selalu kejang uh, cuba suggest ambil iklorofil e ni lah okay, yang ada masalah uh, darah, sedara merah rendah pun boleh juga suggest je e chlorophyll ni okay? Okay, so kita okay, tengok walaupun dia kecil saja tapi dia sangat powerful eh ah ha, so kepada yang sedang pregnant untuk tingkatkan immune system okay ini adalah immune booster untuk anda tak semestinya um, bila vaksin je boost booster untuk vaksin tapi ini adalah untuk booster imun juga ha, makan propolis sebab dia ada ah uh, uh, apa hasiat yang sangat-sangat ah -sangat, uh, bioaktif dan juga sangat-sangat powerful lah and then dia ada flavonoid flavonoid so dia Ya, anda boleh nampak tu dia antibakteria, anti radang, anti alahan, anti kanser, anti oksiden, anti inflammation juga, anti mikrob, anti tumor, antibiotik. So ini adalah semula jadilah. Okay. So kepada yang um, <coughs> mungkin yang sekarang tengah positif COVID pun boleh juga amalkan uh, vaporpolis ni lah untuk mengurangkan uh, anda punya simptom dan juga uh, Mempercepatkan uh, untuk hilang dan sembuhkan COVID tu sendiri. Okay. So take home points. Okay. Ini saja nak uh, refresh balik. Yang pertama, amalkan pemakanan sehat dan seimbang. Okay. Dan juga jalani kehidupan yang aktif lah. Okay. Walaupun kita pregnant. Tapi janganlah sampai tak exercise langsung eh. At least kita berjalan kaki and then turun naik tangga. Okay, kalau dalam masih tempo fragile, cuba elakkan angkat barang-barang berat. Okay, elakkan daripada berjalan banyak lah. Ini waktu tempo fragile lah. Okay. And then yang kedua, ambil set lengkap ibu hamil sebagai makanan tambahan ketika hamil. Okay, so far ada soalan ke? Kalau ada soalan boleh type dekat ruangan chat tu sebab nanti Okay, thank you.